lagu-lagu karaoke. Jadi ini merupakan sebuah persembahan yang akan kita saksikan, di mana terdapat dua persembahan daripada sekolah berkenaan, daripada sekolah kebangsaan Permatang Damar Laut. Jadi kita akan bersama-sama dengan adik ini, di mana adik ini akan membawakan sebuah lagu barat, iaitu lagu yang berjudul What's My Favorite Toy. Hi everyone, I'm Fai. I'm from SKPDL. Today I want to sing a song. The title of the song is What's Your Favorite Toy? Enjoy!